Hai kepada korang yang tengah tengok video ni, sila tinggalkan jejak korang dengan komen hadir right now in the comment section below. Terima kasih. Hi guys, welcome back to my channel. Terima kasih masih lagi menonton channel Frankis. Terima kasih kepada semua yang dah subscribe channel ni, dan terima kasih banyak-banyak kepada yang dah join membership iaitu set kita. Dan juga tidak lupa kepada semua penyumbang super thanks. Terima kasih banyak-banyak, sumbangan anda amatlah kami hargai. Jangan lupa untuk tekan button bell supaya bila kita orang upload video korang tak akan terlepas. Dan juga jangan lupa tekan button like. Okey, malam ni Nini nak ceritakan satu cerita yang dikongsikan oleh Cadbury di Telegram. Cerita dia adalah pasal, okey dengarlah Pani kan. Cumanya masalahnya bila Nini kontak dia balik, tak boleh. Dekat Telegram dia tu tubiklah long sing time pula dah. Long time ago. Maksudnya dia tak aktif dekat Telegram. Ni cuba cari nombor telefon dia, tak ada juga. Sebab Nini cari dia, cerita dia ni sedap tapi terlalu ringkas. Semua macam isi saja, detail tak ada. So nak tak nak Nini terpaksa lah untuk tambah sedikit perencah dalam cerita ni. Nini terpaksa tambah juga sedikit sebanyak bagi mengemaskan cerita ni. Okey? Jadi jangan taksub, anggap saja ini hiburan. Tanpa berlengah-lengah lagi, kita terus masuk ke cerita on count of 3, 2, 1. Cerita ni berlaku pada tahun 2016. Oh, lupa ni nak bagi tahu. Nini letakkan nama samaran yang dicadangkan oleh Haris iaitu Nini Salina. Nama Nini sendiri. Okey, back to story kan. Cerita ni berlaku pada tahun 2016. Berlaku di Gua Musek. Okey, cerita ni berlaku di rumah Nini hok lama. Loninya Nini tu dah berpindah ke rumah baru. Pada satu hari tu ke, dalam pukul 9 lebih petang gitu, Nini dapat call daripada papa. Papa dia kata, papa dia akan balik lambat lah hari ni. And kebetulan juga mama dia pun tak balik rumah lagi masa tu. Nini ni anak sulung, dia ada 4 orang adik-beradik. Jadi masa tu dia dengan adik dia hok nombor 2 je duduk rumah. 2 orang lagi adik dia duduk dekat rumah Tok Ma, rumah nenek dia. Dia 2 beradik ni bukannya tak biasa pun duduk rumah berdua. Boleh kata adalah time-time parents dia ni balik lambat. Jadi kebetulan juga hari tu nak aku geruh ada cerita. Masa tu petang dah. Dekat-dekat dengan ngorek gitu, Nini pun tutup lah pintu, tutup nelo semualah hok pulih tutup dekat rumah dia ni. Sebab nak maghrib dah kan. Lepas tu dia pun pergi mandi gapo orang azan maghrib tu dia pun pergi mayat. Sudah belakang tu dia pun decide untuk tengok TV dengan adik dia. So dia berdua pun duduklah tengok TV. Buka pula cerita hatu hari tu. TV rumah Nini ni dekat dengan pintu. TV duduk alik kanan, pintu duduk alik kiri. Memang betul-betul dekat lah. Jadi kalau ada orang masuk pintu tu, memang Nini akan nampak jelas-jelas. Dan orang daripada luar pun bila buka pintu tu akan nampak lah siapa duduk tengok TV. Jadi Nini pun duduklah tengok TV dengan adik dia. Cerita hatu tu lah. Dia tengok. Lepas tu bunyi macam orang ketuk pintu. Dia pun paling adik dia. Jolok ke? Sebabnya takutnya bunyi hut dalam cerita ke. Sebab cerita dia pasal masa tu derah juga dia. Mata tu bunyi pula. Dia kata, berkali mama ke papa balik lah. Jadi Nini pun bangun kat tempat duduk dia tu. Pergilah kat pintu. Buka pintu tu tengok-tengok tak ada orang luar. Dia pun macam,
Aku salah dengar. Tapi macam jelas muka adik dia pun dengar juga dia. Dia pun ita. Tak ada orang ni. Ngorek kan masa tu tak. Lepas tu dia kata, berkali budak-budak kali. Sebab memang kawasan rumah dia tu memang ramai budak-budak. Lagi pun budak-budak tu beringin nak tak. Dia kata, dia pun mikir gitu lah. Berkali ada budak mengenak. Dia pun tutup pintu. Pergi duduk tempat adik dia. Masa dia nak jalan nak pergi tempat adik dia tu, tiba-tiba dia tengok adik dia duduk tiup. Dia kata, apa pula ni adik aku ni? Jadi ni pun gilah dekat adik dia. Ni tanyalah, dek, apa mana dek? Mula-mula adik dia tak sioyak, tak cerita apa dia dek. Tiba-tiba je, pelik lah. Ni pun tanya lagi, dek, apa dek? Apa mu tiup ni? Adik dia pun ayat gini. Kak, orang nampak benda tak ni? Dia pun tanya, mu nampak gapo? Ada benda tu, buku. Ni pun senyap. Kejut lah dia. Adik dia sambung lagi. Benda tu, duk tengok kamu. Lepas tu, dia paling kat aku, dia senyum. Masa tu adik dia tiup dia. Lepas tu, dia pun kata kat adik dia, tak ada gapo. Berkali mu ni sebab duk tengok cerita hatu ni. Jadi ngigag gitu tu. Tak ada gapo dia pun suruh adik dia bertenang dia. Adik dia pun macam tiup lagi, macam takut-takut lagi. Tapi Kak dia duduk senyap gitulah. Sambung tengok cerita. Tak lama lepas pada tu, dalam setengah jam gitu deh, adik dia pun tiup pula. Tiba-tiba tiup sambil tutup muka. Lepas tu dia tanya pula, bapa ni? Ada ayat tu, ada tu. Gapo? Benda saat ni duduk tepi TV. Ada benda tu duduk tepi TV. Pocong tu lah. Adik dia kata muka uduh sangat. Itai lagi muka. Benda tu duk tengok kosek dia. Jadi ni pun macam tak ada aku nak buat gapo dia. Dia sendiri tak nampak. Tapi dia seram merembang dah. Seram adik dia ayat gitu. Dia pun dakak adik dia. Bila-bila duk dakak tu dia baca. Ayat kursi, ayat gotu-go ni gapo hok telitah kat kepala dia ni. Duk baca. Berkali benda tu marah dia. Benda tu pergi katok dinding rumah sek dia. Ke rumah ni rumah kapung, jenis rumah kayu lah. Bila benda tu katok, gegah jadi dinding. Gu. Gegah dinding. Ni pun gapo lagi dengan adik dia. Bekah bangun tu gak. Gi kopi tu lari gi ke rumah jiran. Jiran sek dia ni kebetulan juga memang ngasuh Nini dulu. Memang rapat sangat lah. Sek dia lari. Siapa kat rumah jiran tu? Nini pun blackout terus. Tak khabar apa dah. Jadi, nak ayat aku ceritanya, adik dia cerita pula gapo dia terjadi kepada Nini masa dia tak sedar tu. Adik Nini cerita gini ke Nini. Nini masa dia duduk lari dengan adik dia nak pergi rumah jiran tu dia. Lari berkali Nini takut doa masa tu. Siapa dekat rumah jiran tu, Nini pun tiba-tiba reboh. And then bangun duduk congok. Masa duduk congok tu kan Nini duduk kecek kursi tu. Kecek tak tahu gapo lah. Tak tahu gapo kecek tu. Tak tahu bahasa gapo. Lepas tu bangunnya Nini ni duduk nepik pula. Lepas tu jiran dia pun kata bapa ni. Adik dia tak jawab lah. Cuma memang jiran dia expect dah. Nini ni bukan Nini dah. Jadi jiran dia terlalu pergi dia. Yung gelepar. Siapa aku nepik. Memang siapa ke jiran sebelah pelihak lain pun tubik juga. Tengok apa ni. Lepas tu Nini nepik tu kan. Masa dia duduk gelepar tu, jiran hok pergi dia ni, hok ngasuh dia dulu ni kelepah. Sebabnya kuat doa kudrat Nini masa tu. Macam tak logik lah sebenarnya. Tapi nak ayat dia ada benda lain. Okey, masuk dalam tubuh Nini ni. Dia duduk gelepar. Siapa aku dia lari. Dia lari gimana? Lari naik atas pokok motel dekat depan rumah jiran dia tu. Ukah naik bukan duduk saja. Ukah naik atas tu. Lepas tu bila tengok Nini duduk atas pokok motel tu macam tak ada arah nak buat gapo. Kalau gelepar boleh pergi dia. Nini nak aku lari pas atas pokok motel ni. Jadi jiran dia pun telefon lah ke sore ustaz ni. Ustaz ni duduk dekat-dekat juga dia. Ustaz tu pun mari. Bila ustaz tu mari, ustaz tu kejut tengok Nini duduk atas pokok motel tu. Ustaz tu ayat, tak boleh ni buat sore ni nampak peseng hok agresif ni. Jadi ustaz tu bila-bila duk baca tu macam tak degih dia. Macam tak jadi gapo pun ni. Tak apalah saya panggil lagi 2-3 orang ustaz suruh mari ni. Tak boleh ni buat sore ni.
tak jadi ni. Jadi ustaz tu pun call lah 2-3 orang lagi ustaz-ustaz lain. Saing-saing dia lah. Bila-bila duduk nunggu tu ya ada baca lah bawah pokok moktel tu. Satu macam ni duduk meracau lagi atas tu. Lepas tu tak lama tu ustaz-ustaz lain pun sapa. Masa ustaz-ustaz lain tu sapa, dia berasa berkali. Dia pun ugut ustaz tu. Dia kata, "Mu jangan dekat dengan budak ni. Budak ni hok aku. Kalau mu buat gapo-gapo ke dia, aku bawa budak ni pergi ke alam aku." Lepas pada tu, Nini pun terjun daripada pokok moktel tu. Dia terjun tu menghala ke ustaz hok tengah duk baca ayat-ayat suci Al-Quran tu. Memang mata dia masa tu dalam keadaan yang sangat marah. Dia terjun ke ustaz tu kira mujur lah dia. Tak kena ustaz-ustaz rukah korang lah dia. Dia motor pun duduk bawah ni macam standby nak sambut gitulah. Pas jatuhnya Nini ni, dia orang pun salah seorang tu pergi. Hok lain pun pergi juga. Moga ya kudrat Nini masa tu sangat-sangat kuat. Bila duduk pergi tu duduk baca duduk rukiah ke apa. Dalam masa tu juga dia, Nini duduk nepik. "Mu jangan kucak aku. Ni budak ni hok aku. Aku nak ke dia. Berkali dia panah kau kan. Ada ustaz ni duk baca dia. Ustaz ni pun ayat kau ni. Mu tubik daripada budak ni. Kalau mu tak tubik, aku buat sakit mu. Pisah gitu gini. Duduk kecek kira dengan benda tu kan. Nah jin syaitan ni. Yo kuat tipu daya. Kuat beta kecek gitu, kecek gini. Lepas tu last alhamdulillah Nini pun tersedar. 3 jam juga duk pisah tu nak boleh kau Nini khabar. Nini pulaknya khabar-khabar kejut. Sebabnya tengok penuh orang dekat dengan dia ni, duduk keliling dia. Masa dia sedar tu memang dia rasa tubuh dia memang lemah sangat. Asa kau tak boleh nak bangun masa tu. Tapi masa tu mama dia ada dah lah. Jadi mama dia pun suruh bangun sikit ke apa. Memang letih gila khabar-khabar. Hok dia ingat last kalinya duduk lagi tu lah lari-lari. Khabar-khabar tak khabar. Lepas tu khabar pula khabar-khabar ramai orang. Tak tahu gapo. Mujurlah adik dia tu cerita gapo hok jadi dia. Bolehlah share kau Nini. Nini ni lah bukan Nini hok dalam cerita tu. Aku pelik habis dah. Jadi ustaz tu kata punca dianya adalah disebabkan oleh Nini sendiri. Sebab apa? Ni cerita ya. Ada satu hari tu, tak lama lah 2-3 hari sebelum kejadian tu, Nini ni dia naik kereta dengan family dia. Balik daripada sesuatu tempat on the way ke rumah dia kan dia. Dalam kereta tu gak dia duduk makan kepuk. Bila-bila tu layan angin buku habis luah lah cermin kereta. Duduk makan kepuk. Betul lah. Duduk tengah angin kuat tu, kepuk dia habis. Fiu! Terbang dengan tisunya, terbang dengan supik kepuk lah, setara lah. Adalah 2-3 benda tu. Terbang pula nak tahu mana. Dah of course lah bila terbangnya jatuh dia. Bila saya duduk tengah lalu di depan, betul-betul depan gua sejuk, gua musang. Itulah puncanya. Sebabnya Nini ni tohok sapuh depan gua sejuk tu. Berkali penunggu situ. Minatnya saya ke budak ni duduk tohok sapuh kat saya. Nak ikut berkali lagu tu lah. Tiba-tiba pergi rasuk Nini. Lepas tu Nini pun memang recall balik. Memang you ingat dia terbuang sampah tanpa sengaja. Nini ni dia kata dia banyak cerita. Banyak lagi kisah dia boleh nak cerita. Cuma tak ada lagi. Tapi masalahnya Telegram dia tak aktif. So Nini ataupun Cadbury ataupun nama sebenar takut pula nak oyak. Cadbury kalau awak tengok video ni, hantarlah mesej kokak lalu deh. Ayuh ni. Tiba-tiba marah. By the way, thank you dengan cerita ni dan juga minta maaf atas segala kekurangan dan juga ada sedikit sebanyak penambahan dalam cerita ni deh. Garisan sedia mula. Action. Kepada korang yang tengah tengok video ni, sila komen mana. Lona selu sikit. Kepada korang selu. Lona jangan tepuk-tepuk. Jangan buat bunyi.
Kebetulan pula mak dia pun tak balik lagi masa tu. Jadi kata, okey tak apalah. Beres lah. Pada satu hari tu ke, dalam pukul 6 lebih gitu, 6 lebih petang, Mimi, aku sebut nama Mimi, nama aku Dila, tolong. Pada satu hari tu ke, Nini dapat call daripada ayah dia, papa dia panggil. Papa dia kata, Nini ni dia 4 orang. Okey. Nini ni 4 orang, gapo pula dah. Jadi demo ni betul duduk dekat dah. Macam nak sambut gitulah. Dia jatuh deh. Memang bagi dia cerita pucuk mendatang. Bila-bila. Bagai dia cerita ulang bagai mengikut mulah kecik gap dia pula aku ni.